Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, anda bersama dengan saya Syahri Abdul Rahman dengan karya terbaru saya, Indahnya Pesan Luqman. Dalam buku terbaru ini saya berusaha untuk menyentuh perkara-perkara yang barangkali jarang kita ketahui ataupun jarang kita baca dalam penulisan-penulisan tentang kisah Luqmanul Hakim maupun wasiatnya. Jadi tujuan penulisan buku ini lebih kepada melengkapkan literasi ataupun karya-karya yang sudah banyak di pasaran mengenai Luqman Al-Hakim. Antara perkara yang saya sentuh di dalam buku yang mengandungi 29 topik ini adalah perkara-perkara yang bersangkut paut dengan munasabah. Kerana satu perkara yang saya suka untuk kongsikan kepada masyarakat awam adalah indahnya ilmu munasabah. Ia akan menyerlahkan pada kita tersusunnya bicara Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quran. Sebagai contoh, di dalam buku ini saya mengupas apakah hikmah surah Luqman diletakkan Allah Subhanahu wa taala selepas surah Rum. Apa kata Said Hawa tentang hikmah surah Ar-Rum bermula dengan babak pertembungan Romawi dan Parsi, satu aksi politik. Tiba-tiba masuk surah Luqman yang membabitkan seorang ayah sedang berpesan kepada anak. Apa kata Syekh Ahmad Amin Islahi tentang munasabah surah Rum dengan surah Luqman? Juga sangat menarik. Jadi dalam topik pesan Luqman adalah pesan untuk melahirkan pemimpin, bukan sekadar pesan ayah kepada anak, tapi pesan untuk melahirkan pemimpin dunia. Itu diulas di dalam buku ini. Antara lain saya kupas juga mengenai munasabah ayat, iaitulah antaranya kenapa kisah Luqman ini berada dalam surah yang ada alif lam mim. Apakah surah-surah lain bermula dengan alif lam mim? Apakah yang disimpulkan oleh para ulama bila sesuatu surah bermula dengan alif lam mim? Dan mengapa surah Luqman ini Allah Subhanahu wa taala jadikan surah Luqman ini tak ada kisah orang lain, tak ada kisah nabi lain, melainkan kisah Luqman sahaja. Dan lebih daripada itu, surah ini dinamakan dengan nama kisah yang menjadi satu-satunya kisah di dalam surah ini, iaitulah kisah Luqman. Jadi saya berusaha untuk mengupas perkara-perkara yang membabitkan munasabat ataupun kesesuaian kisah, kesesuaian ayat, kesesuaian surah yang membicarakan tentang Luqman Al-Hakim. Selain daripada itu, saya juga menyentuh tentang beberapa perkara yang disebut sebagai lataif ataupun keindahan bahasa Quran. Antaranya saya mengupas perkataan wahan. Apakah makna wahnan ala wahan? Mengapa perkataan wahan digunakan dan bagaimana Al-Quran menggunakan perkataan wahan? Antara penggunaan perkataan wahannya adalah fama wahanu lima asabahum, yang membabitkan perjuangan para anbiya terdahulu. Jadi mengapa ada cerita ibunda, cerita berbuat baik kepada ibu yang mengandung 9 bulan, wahnan ala wahan, dan tiba-tiba pesan Luqman, munasabat ataupun ayat-ayat selepasnya menyentuh tentang wasbir ala ma asabak, bersabarlah di atas apa yang kamu akan terima di atas jalan perjuangan para anbiya ini. Iaitu antara perkara yang saya sentuh. Selain itu, perkataan-perkataan yang saya juga angkat dalam buku ini adalah perkataan mithqal. Ya bunayya innaha in taku mithqal. Apa makna mithqal yang berasal daripada perkataan thaqala? Jadi apa maksud dosa ini dia berat? Thaqala itu berat, ayuhas thaqalan faman ya'mal mithqal. Apa makna mithqal? Jadi saya kupas. Dan indahnya perkataan inna dzalika min azmil umur. Apa makna inna dzalika? Wahai anak anda, sesungguhnya sabar itu dzalik, itu adalah sesuatu yang sangat dituntut, perkara yang sangat dituntut. Jadi kenapa Allah menggunakan perkataan dzalika? Jadi ini antara perkara lataif yang saya kupas di dalam buku ini. Dan selain daripada itu, saya juga berusaha untuk mengupas tentang juga lataif mengapa wasiat Luqman ada 3 kali tiga kali ya bunayya, ya bunayya, ya bunayya. Mengapa 5 kali inna dan inna digunakan? Dan itu antara perkara yang saya sentuh di dalam buku Indahnya Pesan Luqman, terbitan Paradigma Ibrah dan Berhad. Dan dijual dengan harga RM30, dapatkan harga promosi
khusus daripada pihak kami para Paradigma Ibrah Sdn Bhd, dan semoga anda mendapat manfaat daripada karya sederhana saya ini. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.